Okey, ini video review kedua kita nak buat pasal e-book AD. Okey. So, kali ni kita review daripada kita punya rakan MSJA, Yus Laili. Terima kasih Kak Yus. Mana? Saya ada bagi kat dia. Sekejap, eh. Ah, tu dah. So ni cover dia. Okey, apa kata Kak Yus? Penceritaan kategori macam drama. Lepas tu simple tapi unik. Akak suka, tak faham sebab lama tak sastra. Bila dia mati layan, tanya terbaik. Dia main tepuk tangan. Okey, thank you Kak, thank you. Kita up satu kali video YouTube. Terima kasih.